Tindakan pemimpin PAS yang menggunakan agama termasuk menentukan syurga dan neraka pengundi ketika berkempen pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15 dianggap keterlaluan. Pengerusi UMNO Terengganu, Datuk Seri Ahmad Said menegaskan tiada siapa yang berhak mengkafirkan sesama umat Islam dan tidak sewajarnya isu agama menjadi bahan kempen untuk meraih undi. Beliau yang juga calon Barisan Nasional BN Parlimen Kemaman berkata kenyataan itu juga boleh mengelirukan dan memecah belah perpaduan dalam kalangan masyarakat. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas program sarapan pagi bersama pengundi Dewan Undangan Negeri Dun Ru Rendang di Kampung Sungai Kerak di Marang pada Ahad. Sementara itu, Naib Presiden PAS Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mohtar berkata kes berkenaan tidak wajar diperbesarkan apatah lagi individu terbabit sudah membuat permohonan maaf di atas ketelanjurannya membuat kenyataan sedemikian. We'll be right back.